Besar, tam, besar. Besar, Mas Bro. Besar, Mas Bro. Besar, Mas Bro. Jangan sampai lepas, Mas Bro. Oh, ada dua, kan? Ada dua. Dua tinggi-tinggi. Dendam. Ini kepala dia. Double strike, Mas Bro. Double strike, Mas Bro. Dua-dua kena, Mas Bro. Oke, saya pegang lagi. Mantap. Pegang lagi. Double strike, Mas Bro. Mantap.